Neyin de bakım diyor? Diyor. Bakım diyor. Bu bre. Hama kıyla şimdi. Namına bu bre hama kıyla hakkıyla patrıgın ne yapıyor? Bile ufak. Bu inti nedir? Uşak yakala geliyor. Nedi? Aman ge bolong ne? Bu pamuk kumu. Nedi? Ama bu pampura hava mıkmıkmı pereye. Ama yan bu kuzura pura mı pura mıkmı hava. Yani ne diyor ha? Yani diyor ha arke ha. Мы кумаво коли то найди. Не. Бишнирава. Прямо куме. О, бишн бушун зато пере хазак. Ой, ты хазак. А ты, ты ама да да да. И. Посидим ходи. Kedai yang dia naik ada, yang dia ada buat pamer, macam tu, macam kau pergi mana? Yang macam tu. Omong gay, Jack. Jack. Omong gay sini booking, kau buat pamer booking. Kemarau kehab Malaya. Tak pun turak beli apa? Tengah. Nos tong zak mahalai. Ini. Pura nos tong dah. Pura segera. Yang dia pergi ha, yang ke wajah untuk tu pergi lama ni. Jack, Jack, Jack. Boleh, boleh, boleh. Aku ni sih kau ni malah. Naik kelih-kelih. Ikan pura fresh. Ra asai kunoi, asai kunoi tu ikan kunoi malah ya. Uj. Kalau itu lor ni lagi ni ya. Air lama yang hangat ni. Tada hai. Uj. Lagi deh, lagi deh ya. Naya itu. Yahoo! Nak kerja ha? Wow! Ayah! Mana hat kira lah? Panjang tu baru lah. Eh? Panjang-panjang dah lah. Ah! Nampak mana berusaha kerja ha? Mula mula. Ini nanti sekarang.